Si Jin. Rapi Films. Aku sebenarnya tak berani sangat nak tengok trailer ni. Tambah ni dah tengah malam ni, dah 11:30. Oh, dia ingatkan suami dia ada orang ketiga. Sallallahu alaihi wasallam. Apakah? Oh, aku pakai headphone tak lagi. Aduh. Dia 1 minit lebih menahan seksa. Sekarang pukul 11:30. Aku tengok trailer ni agak lewat sikit lah. Dah apa lah, bila lah rilis, dah masuk ni dah 2 hari lah. Dia remake daripada Si Jin, tapi trailer macam biasa lah, Rapi Films ni dia biasanya cerita-cerita dia agak menjadi lah. Dan tadi part dalam cerita Si Jin ni ada satu part masa dia kerumun apa tu, pakai baju macam pocong lah, seseram lah. Lepas tu dengan pakai headphone ni dengar dua orang jerit lagi, menyeramkan. Satu lagi yang masa dia buka keranda tu kan, apa yang tempat letak jenazah tu. Aku tak boleh lah, pocong-pocong ni memang lemah. Satu lagi cerita yang keluaran apa, Rapi Films, remake daripada cerita daripada Turki, iaitu Si Jin. Okay, so apa-apa pun, fuh, nyaman.